Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba' wa arinal batila batila warzuqna ijtinab. Allahumma ja'alna minas sabirin wa ja'alna minas syakirin wa ja'alna minal mukhlasin fi ibadillahi subhanahu wa ta'ala wa ja'alna minal muttaqin. Ikhwah wal akhawat, uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali kita sama-sama bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih lagi Allah Ta'ala sayang kepada kita, memberi nikmat. Ini dikatakan alhamdulillah. Dengan kita kata ibadat kita pun tak banyak sangat kalau kita nak bandingkan dengan nikmat yang diberi oleh Allah kepada kita. Tapi Allah Ta'ala sayang pada hamba-Nya. Alhamdulillah. Dan lagi Allah Ta'ala memberi kesihatan kepada kita bersama. Dengan kesihatan inilah kita boleh gerak ke sana ke sini. Saya sebut dengan kesihatan ni, aduh, kita mesti syukurlah. Sebab kalau kita tak ada kesihatan, tak segar, segala program kita, nasyatat kita dah habis. Berarti ini satu nikmat yang besar bagi kita bersama. Dalam beri kesihatan ataupun segar, dan rasa Kelantan kata segar. Arab sebut nasyat al-qawi. Nah, dan yang paling kita nak ni, kita selalu sebut bahawa beri iman pada kita. Iman pada kita inilah inti kehidupan kita di atas dunia ini. Saya selalu sebut di mana tempat saya berucapan ataupun kuliah, iman saya selalu sebut. Kerana dengan iman inilah kita manusia dihargai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita darajatul asafil, kelas yang rendah, down class kan. Walaupun kita kelas yang rendah, ada iman, alhamdulillah. Itulah pengukuran kita manusia dihargai oleh Allah atau tidak dihargai. Iman itulah. Karena dengan iman itulah keluarnya ibadah. Tidak ada iman tersebut, tak ada ibadah. Walaupun kita kuat, walaupun kita orang yang dikatakan hebat, tidak ada iman, tidak ada ibadah. Hubungan lain rapat, dia dikatakan adik-beradik. Iman dengan ibadah hubungan raib, hubungan qarib. Baik, berarti ada iman adalah ibadah. Tak ada iman, tak ada ibadah. Lah tak sebut dalam Quran kan, ya ayyuhal muslimun aqimus shalah, tak ada. Sedangkan Islam dah diperlukan, dah diwajibkan solat. Tapi setakat Islam tak panggil, tak dakwah, tak diseru oleh Allah Ta'ala. Kerana kalau panggil pun mereka tak menunaikan ibadat itu. Sebab itu disebut ya allazina amanu aqimus shalah. Tengok, tak ada satu ayat pun ya ayyuhal muslimun, tak ada. Sedangkan dah wajib. Bila mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, diperlukan, ditaklifi mereka itu buat ibadat. Tapi bila tidak ada iman, tak sebut. Kerana iman inilah yang dikatakan menghidupkan ibadat. Oleh itu kita bersama di sini cubalah kita menghidupkan iman kita supaya ibadat yang disuruh oleh Allah SWT dapat dilakukan dengan baik, dengan ringan, dengan tidak rasa gelu besar lagi. Dan tak ada iman berat. Dan awla lebih salatul subhi, salat subuh ini menanamkan di situlah Allah dan Allah di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamu nak tengok orang itu betul-betul beriman, tengoklah tujuh solat subuh. Karena di sinilah satu solat yang boleh buat
pengukuran di antara kita iman kepada Allah ataupun tidak. Oleh itu kita bersama sebab Nabi sebut solat subuh ni banyaklah kelebihan. Kalau kita tengok ada hadis Nabi, kalau kamu tahu apa yang ada di solat subuh dalam keadaan kamu merangkak mana, kamu datang lagi. Kata dia itu besar. Oleh itu kita bersama-sama di sini cuba menghidupkan iman kita, supaya dengan iman itulah kita dapat menghidupkan ibadat kepada Allah SWT. Jadi ini saya cuba nak sebut satu hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, An Jabirin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yanzurullahu ilaihim wa la yuzakkihim, khabu wa khasiru salas marrat. Qala al-musbilu izarahu wal-lu'an wat-tijaratu sal'atuhu yahlifu bil kadhib, rawahu Muslim. Artinya daripada Jabir radhiyallahu anhu mengatakan Rasulullah kita bersabda, 3 perkara, 3 jenis manusia tidak ditengok oleh Allah Ta'ala mereka itu, dan tidak memberi jaminan zakihim. Nabi kata lagi, khabu wa khasiru, rugilah mereka itu dan hancurlah mereka itu. Khabu, rugi, khasiru, rugi mereka itu. Nabi sebut 3 kali. Perkataan Nabi sebut 3 kali, khabu wa khasiru, rugi. Maka Nabi sebutlah, maknanya qal al-musbilu inafa. Ini saya selalu tengok orang kita kadang-kadang kan kita tak memahami, barangkali lebih kurang kan. Artinya Nabi sebut orang yang lebih pakaiannya, lebih daripada buku lali. Al-musbil izar, lebih lagi dalam solat. Maaf ya, dalam solat kita juga angkat sikit seluar kita ke lelaki lah, pandang angkat sikit. Setengah daripada ulama mengatakan kalau yang imam itu melebihi kain daripada buku lali, dia tak solat dengan imam. Ada setengah mengatakan sampai itu. Sebab Nabi sebut sini waliyali zaki, angkat sikit daripada buku lali. Ini pakaian, inilah Allah pada sebut oleh Nabi SAW, pakaian al-mu'min. Pakaian bawah tu di antara apa buku lali di atas kat tengah. Ini adalah sebut dalam hadis lagi termasuk orang takabur. Yazbillah, ini tadi orang yang lebih pakaian sampai ke bawah buku lali dikatakan orang itu takabur. Yazbillah, ini zalim. Itu kita pada hadis ni barangkali orang kita yang faham, okeylah kita solat tu angkat kejap, angkat sikit naik daripada buku lali. Kadang-kadang tidak sahada pendapatlah situ. Nampak orang mengatakan tidak sah solat kita kalau pakaian kita lebih daripada buku lali. Al-musbilu izar. Ini kita sesama memahami bahawa hadis Nabi sebut ni 3 kali. Khabu wa khasir, rugilah kamu, hancurlah kamu. Pertamanya orang yang lebih pakaiannya ke solat khususnya, seperti takkan kan. Dan yang kedua al-lu'an. Ini satu perkara yang besar di dalam masyarakat kita hari ini khususnya, iaitu caci mencaci, al-lu'an. Sebutlah oleh Nabi lagi SAW, al-lu'an lebih besar akibatnya daripada zina. Lebih besar daripada zina, al-lu'an. Caci mencaci atau mengupak kepada saudara kita lebih besar daripada zina. Dan kita yang selalu dengar zina dah besar kan, tapi ini lebih besar lagi. Disebabkan yang kita upak, yang kita kata, yang kita caci saudara kita itu, kalau kita tak minta ampun kepada tuan dia tu, tak cari dia yang kita upak tu,
maka selama mana kita bertobat tidak diterima tobatnya. Tak terima tobatnya. Yang hadis sebut tu. Maka yang zina tu adalah tobatnya lepas. Nanti Nabi sebut tobat tu adalah zina. Orang yang berzina tobatnya diterima oleh Allah Ta'ala. Tapi orang yang lu'an, kita tak jumpa dengan yang kita kata tu, yang kita upat tu tidak diterima oleh Allah akan tobat kita. Sebab tu hadis Nabi kata, ya, maksud hadis, ya saudaraku, sahabatku, kamu tahukah apakah muflis yang sebenar, bingkrap yang sebenar? Sebab menjawabnya, bingkrap adalah berniaga habis, hancurkan. Orang bingkrap ni kan, saya tahu kan, anak buat accounting tak boleh kan. Berarti dunia berniaga habis, tak boleh buat apa lagi. Itu, maka Nabi kata bukan maksud yang itu. Yang aku maksudkan bingkrap itu, muflis itu di hari kiamat. Iaitu yang ini banyak ibadat, dunia ni banyak solat, banyak zakat, banyak puasa, haji, tapi dia orang lu'an yang selalu caci mengupak saudara-saudaranya. Di hari kiamat nanti datangnya manusia berjumpa dengan Allah, si fulani dunia hari itu selalu mengupak pada aku, maka dihadiahkan, diambilkan pahala kita ni, diberi pada yang tu. Kata yang lain pula, ini juga mengupak pada aku, jadi pada aku, ambil pahala ni, beri pada yang tu. Datang lagi, yang ni lagi, telah habisnya pahala pada kita, dah habis dah pahala, maka diambil dosa daripada yang dia itu, letak atas kepala kita. Itu Nabi kata muflis, orang ini rugi selama-lamanya. Berarti di dunia ni okey, boleh kita gantikan amal lagi. Dah hari akhirat dah habis, apa lagi kita nak ambil? Kat mana lagi kita nak dapat? Berarti Nabi kata itulah muflis yang sebenar, yang ditakuti atas umat aku. Walaupun dia banyak solatnya, puasanya, hajinya dunia ini, tapi kerana dia banyak doa, diberi pada yang lain, maka diambil dosa yang tu kembali pada kita. Ya Zubillah ini cara. Dan yang ketiga adalah peniaga. Peniaga harganya dia bersumpah dengan dusta. Kan? Peniaga, harga ni macam ni 10-100 ringgit ni, sebenarnya harga tak sampai. Dia sumpah harga tu. Dia menipu kawan dia, kata harga dia mahal, tapi dia tak. Dia nak tak harga lain cerita. Dia kata dia beli dah harga mahal ni. Sedangkan dia beri harga yang murah. Dia bersumpah dengan kadzib atas harga dia beritahu kawan dia itu. Maka Nabi sebut, orang ini juga dikatakan ruginya hari kiamat. Itu berarti dan dunia kita ni sakutnya 3 perkara: pakaian kita, tutur kata kita, dan perniagaan kita. Berarti kita Islam, sebab itulah disebut al-Islam. Semua kita hidup di dalam keadaan itu, baru kita dikatakan Islam yang sebenar. Oleh itu sama-sama kita jaga semua hadis Nabi yang kita sebut ni dapat kita beramal bersama. Maka dari ini juga ikhwah wal akhwat, saya nak sebut tentang sifat al-mu'min wal munafiqin di dalam Al-Quran, dalam surah At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-munafiquna wal munafiqat ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun wa'adallahu al munafiqina wal munafiqat wal kuffara nar jahannam khalidina fiha yahsubuhum wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Dalam Al-Quran, dalam surah At-Taubah tentang al-munafiq. Berarti manusia yang asalnya berpecah 3 asal. Asal 2 juga. Asalnya 2, Muslim dan kafir pada asal. Adam kita setelah turunnya daripada surga ke bumi ini, ke alam dunia ni, 2 aja pecah. Ihbitu
jami'an. Itu sebutkan dalam hadisnya Israiliyatnya 4 kan. Adam, Hawa, syaitan dan ular. Dalam Israiliyat sebut 4 kan. Berarti ketika itu manusia baru berpecah dua hizbain, dua golongan, dua parti pada masa itu. Maka berlakunya munafik ini setelah Nabi kita berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Belum Nabi kita berhijrah ke Madinah, tidak ada lagi munafik. Tak ingat apa nama. Tidak ada lagi nama munafik. Yang nama munafik selepas Nabi kita berhijrah dari Mekah ke Madinah. Berarti sekarang ini 3 saja. Kafir, kufar, Muslim dan munafik. Muslim maksud iman. Mukmin, kafir, mukmin wal munafik. 3 golongan kaya. Ada Nabi sebut di sini, Nabi diutuskan Nabi untuk berperang 4 golongan. 4 golongan. Satu kufar, yang kedua munafik. Yang munafik ni ada sebut sini juga al-jihadu bi lisan. Cakap dulu. Kalau kufar terus tu, okeylah, perang terus. Kalau munafik, kerana munafik ni pada masa Rasulullah SAW, bersama Rasulullah di dalam masjid Rasulullah, solat sama Rasulullah, berkawan dengan Rasulullah. Sebab tu Nabi ada tafsir mengatakan, orang munafik, berperanglah kamu dengan lisan dulu, nasihat dulu, beritahu dulu. Sebab tu cerita setelah Nabi di Madinah, Ubayyah bin Salul, timbulnya munafik. Kawan baik Rasulullah, tidak bercerai dengan Rasulullah. Rasulullah tak sangka Abdullah ni, Ubayyah Salul ni munafik. Tak sangka, kan urusannya. Tapi Rasulullah SAW pergi ke tempat lain, di situlah main peranan yang Ubayyah Salul untuk menghancurkan Islam, untuk menghancurkan Rasulullah. Maka Rasulullah ni dalam masa dia pun dah ada spy, dah ada mata gelap dia, selalu ikuti dengan Ubay. Kawan ni, sahabat Rasulullah ini kita Rasulullah, ya Rasulullah, Ubay bin Salul adalah munafik yang tentang kita. Rasulullah tak ada. Turun ayat itu. Baru Rasulullah tahu kata bin Salul munafik. Maka Umar bila dengar ayat ni turun, Rasulullah ceritakan bahawa Ubay ni munafik. Sama kata, ya Rasulullah, biar aku bunuh Ubay bin Salul. Nabi kata, jangan. Kalau aku bunuh, sebut hadisnya, orang mengatakan aku bunuh sesama sendiri. Aku bunuh sesama sendiri. Sebab tak bunuh Ubay bin Salul. Kerana aku pecah belahkan Islam di Madinah masa itu. Ketiga itu saja. Tapi Umar dah geram. Umar selalu dikatakan Sa'dullah, kan, singa Allah. Apa yang berlaku tak baik datang tentang alam Islam, teguh dia buat. Tapi Rasulullah sebut, jangan kamu bunuh, biarkan dia begitu. InsyaAllah satu kali kita akan bersama dengan dia, barangkali dia akan nikmat Islam. Tapi akhirnya tak letakkan. Ini kata di Madinah itulah baru timbulnya al-munafik. Yang sebelum itu tak ada lagi munafik. Yang di masa Nabi kita di Mekah tidak ada. Maka mereka sebut di sini al-munafiqun ba'duhum wal munafiqat ba'duhum min ba'. Munafik laki-laki dan munafik perempuan ba'duhum min ba', setengah dengan setengah. Berarti ramai juga kan di sini kan. Ya'muruna bil munkar, ini sifat dia. Sallallahu alaihi. Sifat pertama kali dalam Quran ini, mereka itu menyuruhkan dengan buat benda yang munkar. Mereka buat menyuruhkan benda yang munkar. Yang kita dengar dalam Qurannya, kalau mukminun
Menyuruh dengan yang baik. Ini menyuruh benda yang mungkar. Apa kegiatan mungkar dilarang oleh Allah, yang itu lakukan, itu adalah sifat munafik yang ada pada si itu. Kalau kufar kita tak kisah lagi, orang kafir, ya itu kerjanya. Tapi yang Islam itu yang kita takutnya, dia itu al-munafiqun. Ya'muruna bil munkar. Suruhna wa jahat. Adakan itu, adakan ini. Ya billah, minta maaf ya. Ini berarti Allah jaga kita bersama. Kalau kita jumpa sifat macam ni, itu adalah munafik. Dan lagi, wa yanhauna 'anil ma'ruf. Menegah, melarang benda yang baik. Sifat munafik kita. Yang kita dengarnya, yanhauna 'anil munkar. Yang ini yanhauna 'anil ma'ruf. Apa kegiatan agama nak adakan majlis agama, mereka larang, tak beri kebebasan, tak macam-macam sekatan. Itu adalah juga dikatakan sifat munafik. Sifat yang munafik yang ada di kalangan manusia, kalau melarang benda kita nak buat benda baik, ingat, jaga-jaga orang untuk orang munafik. Di kalangan kita bersama. Yang kita risau, kita takut di sini. Kerana Allah sebut orang munafik bersama dengan orang mukmin. Di masa Rasulullah, munafik bersama Rasulullah sembahyang. Sembahyang, bukan tak solat, sembahyang. Tapi sebut dalam hadisnya, sifat munafik banyak. Tidak datang solat kecuali akhir. Itu salah satu sifat munafik. La ya'tuna as-salah illa duburan. La ya'tuna as-salata illa duburan. Tidak datang solat, datang tapi datangnya akhir-akhir. Ayatubillah ini. Itu juga sifat munafik. Datang juga solat, tapi dubur, tak datang. Hadis Nabi SAW. Itu hadis Nabi. Dan lailuhu khashbun. Malamnya tidurnya seperti kayu, tidak bergerak. Sifat munafik. Allah Akbar. Tak bangun solat, tak bangun ibadat, terus tidur. Nabi kata khashbun bil lail. Kayu mati, potongan kayu sewaktu malam. Itu juga sifat munafik. Sakhbun bin nahar. Sakhbun bin nahar. Siang hari kerja dia mengacau manusia. Kacau manusia nak buat benda baik. Itu juga sifat munafik. Dan sebut Nabi SAW. Lagi, la ya'tunal masjidah illa hijrah. Tak datang masjid, lari. Nabi sebut lari dengan masjid. Itu juga sifat munafik. Sebab tu kalau kita di mana tempat kita dah dengar orang azan, jangan lari, kita solat dulu, jangan pergi. Ada kala pergi lagi nanti nak pergi ke tempat lain. Ada kan? Seolah-olah masjid sana ada lagi tu. Berarti ada sifat-sifat, ciri-ciri munafik yang ada dalamnya. Orang azan turun, berhenti dulu, walaupun ada besar, pakat mana pun kerja, berhenti dulu, salat dulu. Apabila orang azan. Takutnya sebab Nabi kata, yang munafik ni lari daripada masjid, lari. Dan pula yaqbiduna aydiyahum. Yaqbidun. Sebut di sini mengatakan bakhilnya terhadap pemberian ia fi sabilillah. Bakhil, nak mengeluarkan uang untuk jalan Allah. Itu yaqbiduna aydiyahum. Sifat munafik yang disebut dalam Quran banyaklah kali kita nampak dengan diri kita sendiri. Berarti susahnya nak memberi bantuan, memberi ataupun infak fi sabilillah. Kita tak sebut lagi dalam hadis Nabi. Sama kita
Dia tak suka berkawan dengan orang. Dia tak suka berkawan dengan mereka yang telah tak sama. Ada kelas. Astagfirullahaladzim. Nah, tidak suka berkawan dengan kelas yang bukan sama. Berarti orang tak pergi kat dia, dia pun tak pergi dengan orang. Itu juga termasuk sifat munafik yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita di dunia ini suruh berkawan. Suruh berkawan, suruh tolong-menolong di antara satu sama lain. Itu adalah sifat mukmin yang dikandaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tak berkawan ini di ahli syurga nanti okey. Kita tak perlu lagi nak berkawan. Kerana kita dah cukup semua. Berarti kalau kita tengok orang ni tak berkawan, sebab dia ini adalah sifat ahli syurga ni. Syurga tak lagi berkawan, dah cukup. Ada sifat, dia buang sifat agil, sifat agil nak pada itu tak ada lagi. Berarti dunia ini kita satu sama lain adalah mesti berkawan. Nasallahu fanasiyahu. Orang munafik tadi lupakan mereka itu perbuatan Allah. Sifat dia lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada Allah, Allah pun fanasiyahum, lupa mereka itu. Apabila manusia mana tak ingat pada Allah, tak ingat ada dia, mereka itu jauhlah daripada ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila lupa dengan kepada Allah, orang itu berlawan dengan syaitan. Ya, kita di hari ini bersama kita, mereka ataupun syaitan. Siapa lupa pada Allah, syaitan apa? Kita ingat pada Allah, syaitan lari. Kita dah gini, tak percaya ini. Kita dah diberi bodyguard oleh dua jenis ni, malaikat dan syaitan. Terlupakan Allah, syaitan lalu kawan kita. Tak ingatkan Allah, syaitan lagi, malaikat kawan kita. Pagi lagi kan Nabi sebut. Manusia di waktu pagi lagi dua penjaga kita. Siapa tuan rumah tidak mengaktif kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu diikut bendera syaitan. Syaitan kat depan, kat belakang. Tuan rumah tak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu ikut bendera syaitan. Berarti syaitan lah kontrol dia gitu. Tak ingat kalau pagi kan maksurah ataupun zikir-zikir yang dilakukan Rasulullah adalah kita banyakkan semoga hidup kita setak dah pagi lagi tu kita diikuti dengan apa? Malaikat. Dan satu lagi malaikat yang siapa tuan rumah ingat pada Allah SWT, maka orang itu mengikut bendera malaikat. Berarti kita diri ni dua jenis ni kita tak boleh tinggal. Satu daripadanya ke satu. Emang syaitan, emang malaikat, kita hidup dah gini. Baik itu kita, janganlah kita dijadikan dalam nasullah, maka mereka itu nasullah fanasiyahum. Innal munafiqina humul fasiqun. Orang munafik ini adalah orang yang fasik, orang yang jauh daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Buat sini kata al-kharijuna an tariqil haqq al-dakhiluna fi tariqid dhalalah. Berarti orang fasik ini keluarlah mereka itu daripada jalan yang sebenar dan masuklah mereka itu pada jalan sesat. Itu dikatakan al-fasik. Wa'adallahu al-munafiqina wal munafiqat wal kuffar nar jahannam khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Orang munafik lelaki dan munafik perempuan yang nyila Allah itu dan kafir akan neraka Jahannam, kekal padanya. Bal hasbuhum, dan kata cukuplah kamu di situ. Wala anahumullah, laknat lagi. Walahum azabun muqim. Itu adalah sifat munafik yang kita sangat takut berlakunya ke atas kita bersama. Dan saya akan sebut pula sifat mukmin. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba' ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-shalah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Kita
nak lawan dia. Itu yang saya baca. Lepas itu sifat munafik. Macam mana pula sifat al-mu'min? Yang ni yang kita nak insya-Allah, iaitu mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Mukmin laki-laki dan mukmin perempuan awliya, ikatan baik. Yang munafik tadi ikatan mereka tidak ada ikatan baik. Tapi mukmin sama mukmin ikatan baik. Innamal mu'minuna ikhwatun. Dia ada beza kat situ. Sedangkan mereka dulu tu dikatakan sama juga, tapi ikatan hati dia tidak ada. Tapi kita mukmin awliya. Tengah akan setengah dihubungkan dengan sebab ada Nabi sebut sini, al-mu'minun lil mu'minin kal bunyan yasudduhu ba'du ba'd. Itu sifat mukmin. Aulia berarti selalu rapat satu sama lain. Tak sama dengan munafik tadi. Munafik tadi walaupun mereka baik tapi dalam hati tidak ada ikatan. Yang saya sebut tengok dalam hadis Nabi SAW, orang munafik di hari akhirat mereka berada di dalam kegelapan, tidak ada cahaya bagi mereka. Maka dia jumpa dengan kita, dia minta api, minta cahaya bagi kita. Dia sebut, ya, wahai ikhwan, wahai saudara, mintalah api atau mintalah cahaya sedikit pada kamu. Dan kan kita berdua di dunia itu kawan baik. Kawan baik dunia, tapi ini munafik, ini mukmin dalam akhirat. Yang itu dalam gelap. Yang munafik, yang mukmin dalam cerah. Maka dia minta cahaya pada kita. Sedangkan kita di dunia dulu berkawan baik. Dia tak boleh ke aku minta sikit cahaya pada kamu? Itu berlakunya di hari akhirat tentang munafik dan mukmin. Kejadiannya ya'muruna bil ma'ruf. Yang ni kita nak orang mukmin menyuruh buat baik, menyuruh ataupun adakan jenis-jenis kegiatan agama. Itu adalah orang yang mukmin. Sama ada lelaki dan perempuan. Wa yanhauna 'anil munkar. Melarang perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana jenis maksiat, mana jenis takdir dilarang oleh Islam, kita cegah. Itu sifat mukmin. Berarti kalau kita sokong, sifat munafik. Yang kita larang adalah sifat mukmin. Sikit yang beza. Maknanya saya hidup sama. Bukan mukmin ni jauh, munafik jauh sama kita, bukan. Kalau kufar memang dia jauh dari kita. Tak satu masjid, tak satu tempat. Dia jauh dah diasingkan. Tapi yang mukmin dengan munafik di satu tempat. Tapi kerja dia lain. Wa yanhauna 'anil munkar. Ini kita ada gunalah sifat ni. Sifat yanhauna 'anil munkar. Kerana munkar yang selalu ada di depan kita, jangan kita biarkan begitu. Kerana benda itu akan berjangkit pada kita. Kadang kita kita tak berani kan, atau macam-macam kita lah. Maka kalau kita tak berani, bukanlah kita termasuk orang mukmin. Iza ra'a minkum munkaran kalau ghayyira, pertama biadik, yang kedua bil lisan, yang tiga bil qalb. Tapi bil qalb bila Nabi kata ada aful iman, tak ada iman kali. Itu saya. Kan kita rasanya yang akhir, yang last ni, yang ketiga ni kita adalah. Tapi Nabi kata orang itu tak ada iman kali. Susah kan? Yang naknya amma bil lisan, amma bil yad. Yang munkar yang ada di depan kita. Bila lagi masyarakat kita dia hingga akhir zaman ini banyak perkara yang munkar, tapi di situ terhatilah datang iman kita kepada Allah SWT. Adakah kita betul-betul beriman ataupun kita tidak beriman? Yang takutnya kita menjadi munafik. Kalau kita betul beriman, kita boleh larang itu. Takutnya yang kita menjadi sifat munafik, yang takut nak larang benda itu. Cuma hati saja. Dia kata tak ada iman, kosong. Ada aful iman ditafsirkan oleh ulama kita, ma indahu al-iman. Dia ada iman kali. Ya, kerana kita dia maklum bahawa kita melarang benda yang
Mungkar itu adalah jihad dah kita. Bukan benda biasa jihad. Kalau mereka bunuh kita, syahid kita. Tapi adakah kita sampai kelas tulah nak kita kelas? Berarti maaf ya. Maaf saya pun selalu sebut benda ni. Kita pergi mengkhianati. Maaf ya. Tempat yang mungkar dapat pahala besar kita. Syahid kita kalau mereka bunuh kita. Kerana benda mungkar itu adalah bukan setakat dia saja, dia akan berjalan menjangkit pada manusia yang lain. Sebab tu dia suruh hancurkan. Itu adalah sifat mukmin yang dikehendaki oleh Allah SWT. Tapi kita ini setakat manakah iman kita? Itu soalannya. Wa yuqimuna shalah, ini sebut lagi sifat mukmin juga mensuka ataupun selalu mendirikan solat. Yang lawan dengan munafik tadi, tak suka solat. La ya'tuna solat illa duburan. Datang juga solat akhir-akhir, lambat. Itu sifat munafik. Yang mukmin ini yuqimu solat, berarti terus. Apabila dengar suara azan, terus melakukan. Sebab Nabi kata, kalau kamu nak tahu orang beriman, so beriman, iza ra'aita ar-rajula ya'tuna al-masjid fashhad lahu bil iman. Kamu nak kenal orang beriman, khususnya sini, apabila kamu tengok seorang lelaki yang tadul masjid, berulang-alik ke masjid, dengan lelaki yuqimuna shalah, fashhad, kamu naik saksilah bahawa mereka itu orang beriman. Berarti yang berulang-alik ke masjid, itulah orang beriman. Nabi suruh macam tu. Berarti dari ini kita tahu kita, adakah kita seorang yang selalu berulang-alik ke masjid? Kalau kita termasuk orang berulang-alik ke masjid, adalah kita orang beriman dengan Allah SWT. Kata fashhad, kamu akuilah mereka itu orang beriman. Yang takutnya tak dikatakan kita beriman, al-munafiq azubillah min dzalik. Wa yu'tuna zakah, ya lawan tadi. Yang munafik tadi, yaqbiduna aydiyahum, susahnya nak memberi infak. Yang ini wa yu'tuna zakah, selalu mengeluarkan infak fi sabilillah. Kalau kita tengok tentang az-zakat fil Islam, perkara yang besar di dalam Islam kita. Hidup zakat, hiduplah orang itu dengan iman. Tak hidup zakat, tak hiduplah orang itu tentang iman. Nabi sebut 3 jenis manusia syaitan kontrol kita. 3 jenis manusia. Syaitan apa, kalau sebut mudah, syaitan ada kat belakang dia, atas belakang dia. Pertama, ketika manusia marah itu kuat, orang itu syaitan ada kat belakang, atas belakang dia. Sebab kita suruh dia duduk. Kalau dia tak betul lagi, suruh dia ambil salat, ambil wuduk, baru syaitan keluar. Kalau tidak, syaitan kontrol atas belakang dia. Dan yang kedua, orang mabuk. Tak kisahlah mabuk ni, tak bercakap dengan dia lah. Syaitan kontrol. Yang ketiga, al-bakhil. Orang yang bakhil juga syaitan kontrol atas belakang dia. Syaitan menguasai dia. Ini kita tahu kan, kita berfikir dengan perasaan, dengan otak kita. Kalau kita beri, habislah kita. Itu perasaan kita kan. Syaitan tu kontrol kita tu. Jangan kamu beri. Dan kan Allah sebut, wa ma antum min syai'in fa huwa yukhliqu. Kamu beri, maksudnya Allah beri balik. Kamu beri, Allah biar beri balik. Maka Allah beri bukan sikit. Wa yu'tuna zakah wa yuti'una Allah wa rasulah. Yang kita nak, agar mukmin ini taat mereka itu akan Allah dan Rasulnya. Apa yang disuruh oleh Allah, apa yang disuruh oleh Rasul, cukup ya. Yang disuruh oleh Allah dan Rasul, itulah dikatakan sifat mukmin yang diradai oleh Allah SWT. Sebab kita hari ini semua, adakah kita taatkan Allah? Dan yang kedua, adakah kita taat kepada Rasul? Ini soalan besar kita hari ini. Kadang-kadang amalan kita harian, kita buat amalan itu tidak kena dengan apa yang dilakukan Nabi kita SAW. Kita buat juga amalan, tapi amalan itu tidak direstui oleh Nabi kita, tidak dilakukan Nabi kita. Nabi sebut, man amila amalan laisa
laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa lakukan amalan lafaz nakirah, kalau kita belajar bahasa Arab, amran ataupun syai'in, suatu benda yang kita lakukan, tak kecuali apa sahaja benda tu, laisa alaihi amruna, kami sebut tidak ada dalam surah kami, benda yang kami lakukan tu kami tak suruh, Nabi sebut amal itu raddun, ditolak, tak terima oleh Allah Subhanahu. Walaupun apa amalan, tapi benda ni tak disuruh oleh Nabi SAW. Amal itu ditolak. Walaupun dalam pandangan kita bagusnya, baiknya, agaknya boleh tahannya, tapi benda ni tidak disuruh Nabi, raddun, ditolak oleh Allah SWT. Sebab amalan yang kita laku ini datang Nabi dari Nabi SAW. Nabi diutuskan ke dunia di hari ini untuk kita melakukan amal yang baik, itu aja. Bukan kena lain, bukan untuk bangunan, untuk apa ni, kerja lain, tak. Dihantarkan Nabi ke alam dunia ini, itulah contoh kita di dalam melakukan amal ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita sedia maklum, amalan-amalan yang ada di atas dunia di hari ini, khususnya ataupun yang sebelum ni, banyak dah amalan-amalan yang dilakukan oleh manusia. Bukan di sini saja, amalan banyak yang dilakukan oleh manusia. Ada sebut agama lain pun tak kisahlah, juga melakukan amal ibadat. Yang kita nak di sini, amalan kita lakukan di sini, walaupun apa saja, sikit ataupun banyak, adalah kita ikut apa yang dilakukan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab saya sebutkan, Allah Akbar, Nabi kita sebut, akan berlaku ke atas umat aku akhir zaman 73 kan, 73 salasa wa sab'ina firqatan kulluhum finnar, 73 kulluhum finnar, semua neraka illa wahidah, satu aja. Maka sahabat dengan segera, sedangkan benda itu berlaku bukan di masa Rasulullah, akan berlaku sin tu sayat tariku, berarti masa kita. Kalau tanya menhum ya Rasulullah, siapa yang satu itu? Soalan. Siapa yang satu? Satu saja. Kalau kita kata dalam 10 apa ni cara, rasa boleh kita pilih hakikan 10. Ini satu dalam 73. Menhum ya Rasulullah, siapa yang satu? Rasulullah segera jawabnya, ana wa ashabi belakang dia. Amalan orang yang dikatakan satu itu, amalan mereka tu aku. Apa aku buat, itulah amalannya. Dan tidak ada pada aku, tengok sahabat aku. Sahabat kat belakang, dia sudut belakang dia. Berarti amalan dua inilah dikatakan satu saja, ilal jannah. Yang lain pada ini adalah finnar. Maka cubalah kita gini cari, sebab tu disuruh kita belajar, cari ilmu. Naknya ilmu manakah yang dilakukan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana lain daripada itu tidak diterima oleh Allah SWT walaupun sikit. Jadi kalau kita tengok 70 ni, kita kata Allah, ya saya rasalah 10 jenis amalan ini kita kita boleh cek tak? 10 dia kata ini boleh tak kita kata? Ni 70, begitu banyaknya. Sebab Nabi tak sebut yang ini tak sebut. Yang Nabi sebut hanya aku dan amalan yang dilakukan oleh sahabat aku. Itu dia sebut. Oleh itu kita sama-sama ini berkenan kepada Allah SWT. Atiya Allah, yutiya Allah wa rasulah, ulaika sayarhumuhumullah. Mereka itulah dirahmat oleh Allah. Betul ini dirahmat berarti orang ini yang melakukan apa yang disebut itu, orang itu dirahmat oleh Allah SWT. Kalau tidak, orang itu tidak dirahmat oleh Allah SWT. Innallaha azizum hakim. Allah Ta'ala itu adalah aziz lagi hakim. Apa ni? Aziz, perkasa, hakim, bijaksana dalam mengaturkan kehidupan kita manusia di atas bumi. So itu saya cukup dulu dia gini. Salah apa ni? Apa yang saya sebut sikit sebanyak, yang betul adalah Allah Subhanahu wa taala, dan yang tak betul, yang tak jelas itu daripada kejahilan yang ada pada saya.
Oleh itu dari ini saya ni setiap kali datang ke sini cari dana untuk membangunkan rasa haitan anak yatim kaya ke sana. Oleh itu kepada saudara dan ikhwah wal akhwat yang ingin saya masukkan dalam tabung saya bawa itu, semoga bangunan yang saya sedang bina ini dapat disiapkan dengan segera. Aqulu qawli hadza wa aqulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.